Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq al-khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbal alamin. Pertama-tama yang kami muliakan seluruh pengurusan pihak majlis di Balai Mu'alaf ini, khususnya kepada Setiausaha Agama Majlis Agama Islam Melaka yang ada bersama-sama kita, yang kita cintai dan kita junjung di atas kepala kita, para sadatuna al-ba'alawi, para habaib, para syiban dan para syubban, khususnya ada bersama kita Ayahanda Sayyidi Al-Habib Rahman Al-Aqtas dan para habaib lainnya, dan Al-Habib Muhammad Azhar Sedaf, terutama penceramah undangan kita pada malam ini, dan kepada para hadirin, para hadirat, wabil khusus kepada orang-orang mulia yang ada di tengah-tengah kita, orang-orang yang Allah telah muliakan kalbu mereka dengan sinaran-sinaran cahaya Islam. Walaupun mereka bergelar mu'allaf, tetapi di sisi Allah mereka amatlah mulia. Bahkan menurut kefahaman kita, mereka itu lebih mulia daripada kita. Orang-orang mu'allaf ini, orang yang baru memeluk agama Islam ini, di sisi Allah mereka sama macam baby, suci sesuci-sucinya. Tidak ada satu noda, tidak ada satu dosa, kerana seluruh dosa mereka telah dipadam oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan kita yang lahir daripada keluarga Islam, daripada perkampungan Islam, kita membesar sehingga umur 40, 50, 60. Dalam waktu yang panjang itu, macam-macam noda dan maksiat kita lakukan. Tentu dosa kita lebih banyak daripada mereka-mereka saudara-saudara kita yang Allah muliakan mereka walaupun bergelar mu'allaf, kerana mereka, seluruh dosa mereka telah dipadam oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, pada malam ini kita bersama-sama berhimpun di tempat yang bertuah ini untuk merayakan dan meraihkan hari keputraan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Seorang nabi yang dengan berkat kelahiran beliaulah Allah Subhanahu wa taala terbitkan matahari hidayah, sehingga di dalam tempat gelap manapun, di tempat yang jauh daripada tamadun manapun, pasti akan disinari dengan cahaya hidayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Karena itu apabila kita merayakan perayaan Maulid Nabi Muhammad, apabila kita merayakan keputraan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya kita sedang merayakan Islam itu sendiri dan sedang meraihkan Allah Subhanahu wa taala. Bukankah tadi di dalam ceramah oleh Ustaz Zulfaqar mengatakan ahibbullaha lima yaghzukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah kerana Allah lah satu-satunya pencipta yang telah memberikan engkau makan, engkau yang diberikan oleh Allah engkau minum. Tidak ada yang memberi kita rezeki, tidak ada yang memberikan kita mampu bernafas, melainkan itulah adalah Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Karena kita sedar dan tahu tidak ada apa-apa nikmat, tidak ada apa-apa makanan, tidak ada apa rezeki, bahkan zuriat, keturunan, keamanan itu datang daripada Allah. Karena itu wajib bagi kita untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala, dan kita digalakkan di dalam Islam
agar selalu bertafakkur, merenung betapa banyaknya, bertalu-talunya karunia demi karunia daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita, agar timbul di hati ini mahabbatullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, wa ahibbuni li hubbillah, cintai aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, kerana Allah Subhanahu wa taala. Kalau betul engkau mencintai Allah, kalau betul engkau beriman kepada Allah, maka cintailah Nabi Muhammad, maka berimanlah kepada Nabi Muhammad. Membawakan makna sesiapa yang merayakan Nabi Muhammad, sesiapa yang memuliakan hari keputeraan baginda Rasulullah, pada hakikatnya dia sedang memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, di dalam kitab Sahihul Bukhari, Al-Imam Al-Bukhari telah meriwayatkan sebuah peristiwa pada zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, baru saja menyelesaikan peperangan Ahzab bersama dengan kabilah-kabilah Arab. Beliau telah mengutus bala tentera yang kita panggil dengan Sariyah menuju ke negeri Najd untuk memberikan pengajaran-pengajaran kepada orang-orang Arab yang kafir yang memerangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipimpin oleh panglima baginda Nabi yang bernama Muhammad bin Maslamah radhiyallahu taala anhu wa ardahu. Hadirin hadirat, di dalam perjalanan pulang bala tentera Nabi daripada kota Najd menuju kota suci Madinah Al-Munawwarah, di tengah-tengah padang pasir mereka bertemu. Mereka telah melihat segerombolan bangsa Arab yang musyrik, yang mensekutukan Allah Subhanahu wa taala, dan mereka langsung tangkap orang-orang tersebut. Setelah mereka tangkap, mereka ikat, mereka bawa balik ke negeri Madinah Al-Munawwarah. Dan sampai di kota suci Madinah Al-Munawwarah, seperti mana kita tahu pada zaman dahulu, masjid adalah sumber segala-galanya. Masjid adalah pusat pentadbiran negara di dalam zaman itu. Hadirin hadirat, seluruh tawanan-tawanan dibawa masuk ke dalam masjid Madinah Al-Munawwarah dan diikatkan dan ditambatkan. Hadirin hadirat, ketika mana telah masuk waktu salat, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi keluar daripada rumah baginda Nabi, masuk ke dalam masjid Madinah, dan baginda terperanjat karena melihat di dalam masjid Nabi Muhammad SAW, di tiang-tiang Masjid Nabawi telah diikat beberapa orang sebagai tawanan-tawanan perang. Baginda Nabi SAW bertanya kepada panglima perang Muhammad bin Maslamah, wahai Muhammad bin Maslamah, wahai pengikut-pengikutku, atadruna man akhadtum hadza, apakah kalian kenal, apakah kalian tahu siapa yang telah kalian tambat, siapa yang telah kalian tangkap, siapa yang telah kalian ikatkan di dalam masjid Nabi Muhammad SAW ini? Dijawab oleh mereka, la nadri ya Rasulullah, kami tak kenal siapa orang ini ya Rasulullah. Tetapi Nabi Muhammad SAW bagi tahu kepada mereka. Hadirin hadirat, ini nak bagi tahu kepada kita, Nabi Muhammad SAW, Allah telah berikan ilmu yang amat dahsyat, ilmu yang mengungguli ilmu Nabi Adam alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ketika mana Allah memuliakan Nabi Adam, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, ketika Allah ajarkan nama-nama seluruh makhluk kepada Nabi Adam, berkat ilmu yang Allah anugerahkan kepada Adam, layak Adam disujud, layak Adam dihormat oleh seluruh malaikat-malaikat yang ada di langit. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, Allah bukan lagi mengajarkan baginda nama-nama, tapi Allah jelaskan di dalam Al-Quran, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Dan Allah telah mengajarkan kepada paduka ya Rasulullah seluruh ilmu yang paduka tidak mengetahui. Karena itulah Sayyidina Muhammad Al-Busiri rahimahullah ketika memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Ya Rasulullah, demi Allah kemuliaan paduka, termasuk daripada keluasan samudra ilmu paduka adalah mencakupi ilmu Allah dan kalamnya Allah Subhanahu wa taala. Karena itu tidak ada perkara yang tidak diketahui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Bahkan di dalam riwayat-riwayat yang lain dikatakan, walaupun kita dilahirkan ribuan tahun setelah kemangkatan baginda Nabi Muhammad, walaupun kita beragama Islam ribuan tahun setelah kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak pernah menatap wajah Nabi.
Baginda tidak pernah melihat Nabi melihat kita. Tetapi di dalam hadis dikatakan, setiap wajah yang hadir di dalam majlis ini, setiap wajah-wajah umat Islam walaupun ribuan tahun setelah kemangkatan baginda Nabi, dia kenal pasti oleh baginda Nabi Muhammad. Dipertontonkan oleh Allah Subhanahu wa taala seorang demi seorang di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Bagaimana mungkin Nabi tidak mengenal tawanan yang diikat di dalam masjid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Baginda bagi tahu, wahai Muhammad bin Maslamah, yang engkau tangkap, yang engkau tawan tidak lain dan tidak bukan adalah raja daripada negeri Yamamah, yaitu Sumamah bin Utsal. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, sebelum kejadian Sumamah bin Utsal ditangkap oleh tentera baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyak jiwa-jiwa para sahabat Nabi Muhammad, banyak nyawa-nyawa orang mukminin yang disembelih, dibunuh, ditumpahkan darahnya oleh Sumamah bin Utsal radhiyallahu taala anhu yang masih kafir pada saat itu. Hadirin hadirat, kejahatannya, kebobrokan akhlaknya, kezaliman yang dilakukannya telah menyebabkan kemurkaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, sehingga baginda Nabi mengiklankan bahwasanya darah yang Sumamah bin Utsal halal untuk ditumpahkan, halal untuk disembelih yang namanya Sumamah bin Utsal, kerana dosanya yang amat banyak, membunuh para sahabat, membunuh orang-orang yang beriman, bahkan pernah bercita-cita untuk menyembelih baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Cuba kita bayangkan, apakah ada dosa, apakah ada maksiat yang lebih busuk, yang lebih jahat, yang lebih terkutuk daripada dosa ingin membunuh kekasih Allah Subhanahu wa taala, daripada dosa untuk menyembelih, membunuh, mematikan syariat Allah dengan memenggal leher para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang ingin dilakukan oleh Sumamah bin Utsal, dan kita telah kabarkan di dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal di dalam kitabnya Musnad, tidak ada orang yang diseksa di dalam hari akhirat yang lebih dahsyat daripada orang yang membunuh seorang nabi atau orang yang dibunuh oleh seorang nabinya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, ketika mana Nabi melihat ke arah Sumamah, maka Nabi SAW tersenyum. Padahal dulu Nabi telah mengiklankan untuk lehernya dipotong, halal darahnya ditumpahkan. Tapi itulah akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Kita tadi mendengar Ustaz Zulfaqar mengatakan Allah dengan rahmat kasih sayangnya menutup aib setiap di antara kita. Andai saja aib dibukakan oleh Allah di mata-mata orang yang di sebelah kita, jangankan menegur kita atau bersalaman dengan kita, mungkin mereka akan muntah daripada benci pada kita kerana aib-aib kita ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, daripada awal hidupmu sehingga matimu dipertontonkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau tahu kotornya kita, beliau tahu busuknya kita, tetapi sedetik pun beliau tidak pernah mengalihkan pandangannya, senantiasa menyeru kita agar dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia akhlak Sayyidina Rasulullah, tidak pernah membenci orang, tidak pernah memandang orang sebelah mata, senantiasa memuliakan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Tersenyum Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, dan Nabi SAW memerintahkan para sahabat memuliakan Sumamah tersebut walaupun dalam keadaan terikat. Hadirin hadirat, ketika pulang ke rumah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bertitah kepada permaisuri beliau agar menyiapkan makanan dan diletakkan, dihidangkan kepada tawanan perang yang dulu ingin menyembelih leher Nabi Muhammad dan telah membunuh banyak daripada sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilayan dengan penuh kasih sayang, diberikan kemuliaan dengan penuh penghormatan, padahal dia musuh Islam, padahal dia orang kafir, padahal dia orang yang menyekutukan Allah. Tetapi kerana ini akhlak siapa? Akhlak Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Benarlah firman Allah di dalam Al-Quran, haitsu yaqul wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kuutus engkau wahai Rasulullah melainkan rahmat untuk semesta alam. Al-alamin termasuk di situ orang mukmin, termasuk di situ orang muslim, bahkan termasuk di situ kufar, orang-orang kafir pun termasuk daripada alamin, dan pasti memperoleh ciprat daripada lautan kasih sayang Sayyidina Muhammad Ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, berlalulah 24 jam ditambatnya dan diikat Sumamah bin Utsal. Pada keesokan hari, baginda Nabi SAW masuk lagi ke dalam masjid dan Nabi melewat ke arah Sumamah, dan Nabi SAW bertanya, "Ya Sumamah, ma indak?"
wahai Sumamah, apa yang ada di sisimu? Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitabnya Fathul Bari ketika mensyarahkan hadis ini, beliau menjelaskan dan mensyarahkan maksud Nabi bertanya, wahai Sumamah, agak-agakmu, menurut pendapatmu, apa yang akan saya lakukan kepada engkau? Hadirin hadirat, Sumamah tahu bahawasanya dia orang jahat. Sumamah tahu dia antara orang-orang yang darahnya telah dihalalkan oleh Nabi kerana dosanya yang amat banyak, membunuh, menumpahkan darah banyak kaum muslimin, mukminin, kecintaan Nabi Muhammad SAW. Ketika baginda bertanya, ma indak ya Sumamah, maka dijawab oleh Sumamah setelah 1 hari duduk bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah 1 malam bersama dengan Rasulullah Muhammad ibn Abdullah SAW. Dulu dia membenci Nabi Muhammad, dulu dia ingin menyembelih Nabi Muhammad kerana dia belum pernah melihat wajah Nabi Muhammad, belum pernah duduk dengan Nabi Muhammad. Tetapi setelah 24 jam, 1 malam bersama Rasulullah, 1 malam bersama para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulailah terkuak pintu-pintu hijab yang menghijab kalbunya daripada mengenal hakikat Allah, hakikat Nabi Muhammad dan hakikat keindahan agama Islam. 24 jam bersama Rasulullah mengkaji tentang Nabi Muhammad. Saat ditanya oleh Nabi, maka dijawablah Sumamah bin Usal, indi khair ya Muhammad, menurutku kau tidak akan melakukan perkara melainkan hanya yang baik-baik saja. Kata beliau, in taktul zadam, kalau engkau ingin memenggal leherku, memang patut pun leherku dipenggal, kerana aku memiliki dosa telah membunuh banyak orang-orang mukminin. Wa in tun'im ala syakir, tapi kalau engkau ya Muhammad tidak mau membunuhku dan kau ingin memberiku kemaafan, sesungguhnya engkau memberi maaf pada orang yang tahu diri untuk berterima kasih. Wa in kunta turidul mal fasal minhu ma syi'ta, kalau engkau inginkan harta tebusan bayaran berapapun, mintalah kepada aku, pasti rakyat jelataku di negeri Yamamah akan membayarnya kepada engkau wahai Muhammad. Maka Nabi SAW ketika mendengar jawaban Sumamah, Nabi berlalu dan meneruskan aktiviti baginda Nabi SAW, mengimamkan salat, membaca Al-Quran dan mengajarkan hadis-hadis kepada para sahabat. Semuanya diperhatikan oleh Sumamah. Hadirin hadirat, Al-Quran adalah mukjizat Nabi yang amat agung. Apabila dibacakan, apabila dipelajari, apabila diteliti dengan benar, dengan ilmu yang hak, pasti kebatilan-kebatilan akan sirna daripada hati kita. Pasti cahaya-cahaya hidayah akan datang menyinar di dalam kalbu kita. Kerana itulah mukjizat Nabi yang terbesar. Tidak lain dan tidak bukan adalah Al-Quranul Karim. Kerana dia kekal sehingga ke hari kiamat. Walaupun baginda tidak kekal bersama kita, baginda telah dipanggil Allah di alam barzah yang mulia itu, tetapi Allah baginda telah mewariskan kepada kita Al-Quranul Karim sebagai mukjizat tentang kebenaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jangan heran dan jangan aneh kalau banyak orang-orang intelek, kalau banyak para profesor-profesor di Eropah, di mana-mana yang mengkaji isi Al-Quran, banyak ribuan di kalangan mereka yang bertekuk lutut di dalam kebenaran Islam, di dalam kebenaran Al-Quran, sehingga mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Tetapi sebaliknya, walaupun kamu orang Melayu, walaupun kamu orang Islam, walaupun kamu lahir daripada keluarga Islam, kalau kamu meninggalkan pengajian Al-Quran, meninggalkan meneliti ilmu-ilmu Al-Quran, satu saat iman akan tercabut daripada diri kamu. Karena kamu menjauhi ilmu Al-Quran, menjauhi mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa baraka alaihi wa ala alihi. Sumamah bin Usal setelah berlalu 24 jam meneliti sedikit demi sedikit dengan cara terpaksa, kerana dia diikat di dalam Masjid Nabawi. Di dalam Masjid Nabawi ada pengajian Al-Quran, ada pengajian hadis. Sedikit demi sedikit masuk keterangan Al-Quran, telah terkuak sedikit kebatilan yang ada di hatinya. Hari kedua Nabi SAW datang, Nabi bertanya kepada Sumamah, ya Sumamah, ma indak, apa yang kau pikirkan tentang aku akan perbuat kepada engkau wahai Sumamah? Dijawab oleh Sumamah, apa kata beliau? Ma qultulak, apa yang telah aku katakan semalam ya Rasulullah, in tun'im ala syakir, kalau engkau memaafkan aku, engkau akan telah memaafkan orang yang tahu diri, yang boleh berterima kasih. Dah hilanglah separuh ayat dia. Kalau semalam dia kata, kalau engkau nak bunuh aku wahai Muhammad, memang patut kau bunuh aku. Tetapi setelah masuk cahaya Al-Quran, setelah masuk cahaya Nabi Muhammad di dalam kalbunya,